Polis Diraja Malaysia PDRM telah mengambil sejumlah 228 ujian DNA penduduk di apartmen idaman Damansara Damai bagi menyiasat dan mencari pembunuh kanak-kanak autism Zain Ryan Abdul Matin. Ketua Polis Selangor Dato' Hussein Omar Han berkata operasi besar-besaran termasuk pemeriksaan dari rumah ke rumah dan mengambil DNA penduduk di apartmen berkenaan bermula semalam dan akan diteruskan sehingga hari ini. Setakat pagi semalam, sebanyak 5,628 orang dan 2,484 unit rumah telah diperiksa. Ia melibatkan 18 blok di apartmen berkenaan. Keadaan cuaca hujan sebelah pagi memang memperlahankan operasi pencarian dan proses bagi mendapatkan bukti kepada pihak polis. Sementara itu, kelihatan pihak polis menggunakan dua ekor anjing unit pengesan K9 iaitu Rex dan Gucci dari Bukit Aman dan ibu pejabat polis daerah KLIA untuk memeriksa sebuah stor dan rumah-rumah berdekatan lokasi penemuan mayat Zain Ryan. Zain Ryan 6 tahun dilaporkan hilang pada tengah hari Selasa lepas di Damansara Damai dan ditemukan meninggal dunia dalam aliran anak sungai berhampiran kediamannya pada keesokannya kira-kira 200 meter dari blok kediamannya di apartmen idaman. Dalam pada itu, datuk kepada Zain Ryan Zahari Muhammad Reba 55 tahun ketika ditemui di kediaman ibu bapa Zain Ryan semalam menolak kematian cucu sulungnya itu disebabkan dendam. Menurut Zahari, anak lelakinya Zaim Ikhwan dan menantunya Ismanira Abdul Manaf baru saja menetap di apartmen idaman sekitar 3 tahun lepas. Rutin harian mereka pergi balik kerja dan hanya jiran depan rumah sahaja yang kenal dan mereka tidak berdendam dengan sesiapa. Bagi saya lah, kita sebagai seorang yang kena redo lah, kodok dan kadar Tuhan. Jadi, walaupun berat kita nak nima, tapi kita family pun bacalah Quran ke untuk tenang kita punya jiwa, fikiran lah. Yang nak pergi, biarlah pergi. Pihak netizen, orang luar sana, janganlah huar-huarkan benda yang tak sahih kecuali pihak PDRM. Sebagai seorang mak, memang sedih sangat baca kes Zain Ryan ni. And honestly, dalam research Reina pun susah nak dapatkan kronologi yang sahih dan padat. So, Reina akan explain based on articles yang dah dipublish. So, Zain Ryan ni adalah seorang non-verbal special needs child yang berumur 6 tahun. Dan pada hari Selasa, 5th of December, mak dia buat satu report polis dalam jam 6 petang bahawa anak dia sudah hilang. Dan kronologi pada hari Selasa tu adalah dia dan anak dia pergi grocery shopping. So, dia tengah angkat banyak barang. And on the way balik daripada grocery shopping tu, diorang berhenti dekat taman permainan. Selepas tu, diorang baliklah dekat diorang punya apartment kan. So, apartment dia tu kena naik tangga. So, dia kata that anak dia dekat belakang dia saja. Dia naik tangga, suddenly dia realise that anak dia dah tak ada dekat belakang dia. So, anak dia being non-verbal, dia ingatkan anak dia dah sneak away from her. Ingatkan anak dia dah balik-balik kepada taman permainan tu. So, dia turun balik cari anak dia tapi tak jumpa. And we have to note that anak dia hilang pakai baju sekolah. So earlier that day pun, anak dia pergi sekolah macam biasa. Petang tu juga dia buat report polis yang I cakap pukul 6 lebih tu. And malam tu juga diorang buat search party. Dan kawasan yang diorang cari pada hari pertama tu termasuklah kawasan dekat area sungai di mana they eventually found the body. Tapi on the first day tu, diorang memang tak jumpa apa-apa. So pada hari kedua tu, hari Rabu 6 Disember, diorang sambung lagi diorang punya pencarian tu. Walaupun hujan, diorang tetap sambung dengan pertolongan police officers, search dogs and also orang-orang yang tinggal dalam kawasan tu. At this point, ada dekat 100 lebih orang tengah actively cari Zain dekat kawasan tu. And apparently, ada eyewitness yang menyatakan dia nampak Zain main dekat kawasan hutan-hutan dekat area sana. But also, mak kepada Zain cakap that this child is non-verbal and also he has special needs. So, ada kemungkinan that dia akan masuk mana-mana rumah untuk minta pertolongan. So, because of that, diorang bukan saja cari kawasan area tu tapi diorang buat door-to-door search. Maksudnya, diorang pergi dekat rumah-rumah dekat kawasan perjiranan tu cari satu rumah each and everyone. Tapi still, diorang tak jumpa apa-apa. Sampailah pukul 10 lebih,
baru diorang jumpa the body of the child being dumped near the river. At this point, the investigating officer pun dah mula sus sebab dia kata diorang dah cari kawasan tu dua kali. And tak ada langsung pun kelibat anak tu. And the body wasn't found like super hidden as well. It was just lying there mengiring out in the open. So daripada situ, investigative officers cakap that the body was actually dumped in the area. Tapi pada waktu tu, there is still a possibility that anak tu mungkin drowned. So that's why at first it was classified as sudden death. Tetapi selepas diorang buat postmortem, baru diorang dapat tahu that there are strangulation marks on the child. Selain daripada itu, there's also self-defense wounds, tapi diorang tak specify what exactly the wounds are. Dan Reina faham kenapa polis tak nak bagi tahu orang ramai what exactly the defense wound is, because it's still under investigation and we still need to find who did this. And aside from that, postmortem pun telah menentukan yang dia dah meninggal 48 jam setelah dia dijumpai. So information ni pun menyebabkan kes ni lagilah suspicious. So sekarang ni polis tengah double check all of the statements, witness statements, ibu bapa punya statements, the CCTV, everything. Sekarang ni pun memang banyak sangat spekulasi, but until we know what exactly happened, we have to try to be respectful. And polis pun dah cakap, kalau ada siapa-siapa yang mempunyai info tentang kes adik Ryan ni, please come.